بسم الله الرحمن الرحيم. والله وبالله وتالله Tun Mahathir memang the best. Saya Mahathir bin Mohamad dengan sesungguhnya bersumpah Tun telah buka jalan bagi kita untuk berubah. Ya, sebab dia memang seorang pemimpin yang bagus. Kalau tak, dia memang tak boleh bertahan. Apa harapan abang untuk negara lah? Ha? Apa harapan abang sendiri untuk negara? Harapan saya sebagai negara aman, maju, back to normal balik. And then yang mana ada korupsi tu, kalau kita kurangkan, itu je lah. Kita hidup aman dan damai balik. First of all, tahniah kepada Yang Berbahagia Tun. And then, semoga beliau dapat meneruskan kerja-kerja yang sepatutnya. And then membawa kita kepada masa depan yang lebih baik. Harapan saya, macam saya rasa semua rakyat Malaysia harapkan benda yang sama lah. So, apa yang dia janjikan tu, kita buat improvement. Apa yang kerosakan dah berlaku dan lepas-lepas ni, supaya Malaysia lebih maju lah. So kita tahu track record Tun Mahathir memang the best from last previous year. So moving forward ni, mungkin 2020 tu hopefully boleh capai balik lah. Saya memohon lah kepada pimpinan yang ada ni, terutama di bawah pemerintahan Datuk Dr. Mahathir ni, supaya dapat membuat pemulihan semula lah seperti yang dijanjikan, restorasi kerajaan dalam utama dalam kewangan lah. Sekarang ini bukan setakat kerajaan berubah, rakyat juga perlu berubah. Kerajaan perubahan dari segi pada kerajaan dan provide us with more platform untuk rakyat menyuarakan isi hati rakyat, dan rakyat juga perlu berubah dan berikanlah pandangan dan kritikan yang membina kepada negara. It's not just about condemning each other. Let's move forward. Tun telah buka jalan bagi kita untuk berubah. Berubahlah. Kita sendiri kena berubah. Tak boleh minta kerja tak? Sebab bila kita fikir sebelum ni kita punya hidup macam mana kan? Itu yang bila... Macam ni lah. Tapi bila abang dengar terus Datuk Am jadi Perdana Menteri, abang rasa akan ada perubahan yang besar. Ya. Sebab dia memang seorang pemimpin yang bagus. Kalau tak, dia memang tak boleh bertahan 20 tahun dulu kan.